Sungai Trolak di Kampung Batu 4 yang menjadi kawasan tumpuan operasi pencarian bahan bukti tambahan bagi kes pembunuhan graduan Universiti Pendidikan Sultan Idris UPSI Nur Farah Kartini Abdullah didapati mulai surut dan agak jernih pada pagi 20 Julai. Tinjauan pada jam 10.30 pagi mendapati kawasan berkenaan sunyi tanpa kelibat petugas media maupun anggota polis. Kawasan tengah sungai didapati mulai ternampak benting pasir jika dibandingkan sebelum ini yang difahamkan paras air agak tinggi dan deras akibat hujan lebat di kawasan hulu serta setempat. Cuaca agak redup dan air mulai jernih di samping kelihatan sisa-sisa kayu yang tersangkut pada beting dan tepi sungai. Laluan ke lokasi agak sunyi dan hanya sesekali dilalui kenderaan pemilik dusun menuju ke kawasan dusun mereka. Pada 19 Julai, operasi terbawit ditangguhkan berikutan paras air sungai yang tidak menentu, malah arus deras disebabkan hujan pada awal pagi. Ketua Polis Daerah Hulu Selangor, Superintenden Ahmad Faizal Tahrim kata, pada 19 Julai, paras air naik lebih 1 meter. Malah struktur sungai yang mempunyai sisa kayu menyebabkan ia tidak selamat untuk pasukan penyelam melakukan operasi pencarian.